Yusrofi disenangkan akan dia pada dikenal dikot dengan kot dikenal dikot dengan kot kot mana kalau dia kata-kata dikot ayun harfiah tu kot tu kot harfiah kot kot pecah lah mana kot kalimah lah kot ada dua, ada kot harfiah, ada kot ismiah. Maka kot tak jadi alamat dari ini kot mana? Jadi kot harfiah. Sebab tu tapi lagi tu di anak hati lah tapi kan? Wa inna ma fattartu bidzalika. Berarti sungguhnya mentafsir la ilaha illallah bidzalika dengan demikian itu dengan kata ayil harfiah lah. Itu tadi kata. Sebab di anna kana wasanya kana wasaqah al harfiah al muradati ialah hak yang dikehendaki indal iqlati di sisi itla bila itla kok tak ada tak ada kata kok harfiah ke kok ismiah tak ada tak itu kata kini di atas kok harfiah kali anna al murabah innal islahi ada dia kata kena fa'il ilah maka jika dikatakan al-sulut iradi pada istirahat tak insilah maka jika dikatakan al-sinuk irodi pada ikhira kata kan maka ukam silah sama balus syaiti ko liben maka apa kelakuan syekh khalid kelakuan syekh khalid mana hal tak ada ini fisar sin matni pada syarah mati al-matni matni ajil yusni cekolik, tak cekolik ya. Al-Masni dan Al-Masni Masni Adunyuh tak cekolik pun dia syarah bagi mata jenis dia apa kelakuan cekolik pada syarah Masni kau ya bahan mengkau nak iya iya cekolik ha akan dia akan kau disaulisi dengan kata kata Syekh Khalid al-harfiah akhirnya Syekh Khalid jadi tak dia tak kan yukratu bisuk kau al-harfiah jadi syaruh dia syaruh Syekh Khalid ya syaruh syaruh macam ini jadi tak itu kau tak ada al-harfiah ada tak apa nah dia tak apa moga moga bila kata kau itu dah kau harfiah bila ikhlak lah disebut kata kok itu dah kena di atas kot harfiah ada kaya apa lagi harfiah dia tak gerak lagi kau ya dah habis kali al-harfiah bila ia tak lagu tu kali fidu maka nunggu sadah nak ia ia al-qaidu nah maka nunggu sadah nak ia ia al-qaidu tu haswan akan haswan nah haswan ni akan di dalam ilmu mahani ni jadi seolah kata panggil kala dengan kerja dia efek dek panggil kala dengan kerja dia efek dek kita boleh kita kecek kecek ni panggil reba kala tetapi efek dek tu sikit ya maksud tu sikit ya nah maksud kala tu sikit ya ada tapi efek dek tak ada kala kita tu kita kecek panggil nah kecek panggil reba kita tu maksud sikit ya tapi efek dek tak ada nah, tak apa macam tu sebab lagu tu kita nak fitnah dia ikhnaq tu dia balawah tapi kalau haswa dia minta lebih balawah dah wa ziyabatan atas atas satu pada kata haswa apa makna haswa wa ziyabatan makna lebih itu dia
atau mana katanya falyusidu haswan wa ziyadatan fi taqlidi pada kata. Nah, pada mutak itu jadi lebih. Nah, jadi insyaAllah kata cecek kat situ, cecek di tanya, masih tanah. Tapi, tak ada, tak ada. Atau yang syirok, bukuan syirok di atas kolik lah. Bukan kata Al-Harfiyah itu seolah kata tak ada sedok, kata lagu itu. Kalau kena tak ada kata Al-Harfiyah. Sebab aku dah boleh sebut kata kok nak aku Al-Harfiyah tu. Ahsalulah insila lagu itu ajabat bin wani. Menjawablah oleh bin wani. Menjawab lagu mana? Di annal qawda libayanin wakin. Dengan bahasa kat. Nah, kat Syekh Khalid itu, libayani wakil, kita nak nyatakan akan saya kok sebenar. Bukan tak itu tak nak ikhrok dok lah. Bukan tak itu nak ikhrok, nak keluar dok. Cuma kalau tak itu libayani wakil. Nak nyatakan saya kok sebenar. Baik, sini. Dia ada jawab di sini. Nah, kalau ada orang kira di kita Syekh Khalid lagi tu, jawab dari sini. Nak lagi tu. Baik sudah. Nah, teman-teman, wal fa'li yu'raku bika. Wasih atas pada kata kot. Wasiri. Itu nak musamanya. Wasiri wa musamaha. Dan musamanya musamah bagi hati. Wasaukah. Dan saukah. Atas pada kata kot. Kasih sahabat balai dia kata hazani al-lahzani dua in lapak ni. Lapak tu lapak sahabat ni. Ismani isim kedua-dua ni. Namu kedua-dua ni. Namu lin harfani adba kilai ni. Namu kedua-dua ni. Namu bagi dua arah. Dua arah mana? Adba kilai ni yang masuklah oleh kedua alal mudari di atas mu'in dari. Kedua. Nah, jadi sin saufa ni masuk di atas indok ni. Nah, jadi dia si pokok tadi tu tadi alamat sin waktu ini. Boleh jadi alamat bagi sin mati, boleh jadi alamat bagi sin indok kok ni. Sin saufa kok ni alamat kok kok nak indok ni. Dia siya saya umum lah, siya saya umum sekarang ni. Wata itak nisi dan totak nisi. Mana? Wata itak nisi yakni ta'il dan latin ala tak nisi musnadi silaihi. Saya kena tahu begitu kamu, totak nisi. Wata itak nisi yakni wata'il dan latin ala tak nisi musnadi silaihi. Dan to yang nilik yaitu to di atas taklif musnah ilah. Di sana musnah ilah itu wa imuna taklif wa imuna ilfa'in. Itu musnah ilah. Borobak hidung. Atau panggil to taklif. To yang nilik di atas taklif musnah ilah. To itu nilik apa? Musnah ilah yaitu ha'in itu ialah mu'annah. Borobak hidung. Kata duribak hidung. Itu indah itu nak ikhain dari duribah. Maka saya itu menunjuk kata nak ikhain itu mu'anah. Itu mana kata ta'in dan lati ala ta'in sin musnadi ilai. So tak ni mana si tak terang ni? So tak ni asfaki nasi. So tak ni asfaki nasi yang sakin siyo. Ya so tak ni. Borobati ro'ati atau borobati ro'ati. Itu jadi kita itu to itu bukan hakim cuma kasroh di situ. Kasroh itu kalau kain kianya nak takhluk kianya nak ulfah daripada jupo dua hakim. Itu arif kalau kita baca ini ikhidah asar dia itu hakim
Sebab tu asal kinah tu asolatan, subang asal. Aku kata ini, nah, tak boro batin ru'atu, tak tahan itu tak boleh jadi alamat pasti. Lah, moga dia tak sasih, tak lah. Moga dia kasroh tu. Tak nak jadi alamat pasti, tak tak nisah kinah. Tujuh tu kasroh, tak boleh jadi alamat pasti. Ada, boleh jadi suatu lah. Sebab iba asal dia tu, sukun je. Bisa. Yakni Muhammad kila ia yang mukanya. Nah, dikauluhi dengan katanya wal fi'lu kila. Menganak kila ia yang mukanya, dikauluhi dengan katanya kata mukanya wal fi'lu kila. Nah, menganak kila, menganak tu amnan fi'la. Akan bahawa sesuatu ya ya tamang ya tu terbeza lah ia ya tu amin mukmin daripada isim wal harfi dahra terbeza terbeza duduku lipat alaihi duduku lipat alaihi itu sifat itu punya masalah nak duduku makna wujud lah tu buat tak duduku makna wujud tu dah duduku lipat alaihi yani albi wujud ikut alai. Ya, bila kita kasi duku makna wujud alai itu kena makna fi. Makna fi. Di duku ikut alai, yani di wujud ikut fi. Terbeza lah ia fi daripada isim dahara. Terbeza dengan ada kot fi padanya pada fi. Bila ada kot pada dia itu, sama ketika tu tahu kata dia tu ketinya bukan itu cara sudah mulai agak muka lagi ni pi alaihi itu mana pi hi satu pi awal itu agak muka nah alaihi ala itu mana pi muka dukun mana wudu nah satu apa dengan itu alaihi, yani pi awalihi. Pada awal ni, awal apa sini? Dia masuk pada awal. Baik, sudah. Watan kulu dan masuklah iya-iya kot. Dan masuklah iya-iya kot. Alal madu, di atasnya madu. Itu dia. Kata dikulu ni, wakot tak dikulu mana je. Wakot tak dikulu, dan terkadang masuklah ia wakot alal madu di atas yang madu. Dia masuk atas yang madu. Berkatalah ia Ibn Hisham ilmu ini dalam kitab ini wa ammal harfiyah wa amma qad al harfiyah ada kumbung qad harfiyah kau ada cara sini lah kau ada cara kamu tak setun bin fa'li maka tersetulah ia ya qad dan itu bin fa'li na fa'li mana kata yang masuk pada ini ya qad harfiyah fa'i mana fa'i al mutasarrif yang tu mutasarrif saya itu kalau fi'i tak punya tasrif, kot ada masuk. So. Lagi pula fi'i itu al-khobari. Fi'i hak-khobari. Bukan fi'i insya' dah. Bukan fi'i hak-talabi dah. Sehingga kalau fi'i itu fi'i talabi. Anak. Fi'i itu fi'i talabi. Atau fi'i insya' dah. Kalau fi'i amal apa itu.
atau tu orang di so kabar yang langsung insyaallah yang nak nanti. Apa sih tu kot tak boleh masuk. Itu sih al kabar. Lagi pula sih itu al mutbati sih mutbah. Ada kan tu sih itu sih hok mampu tak boleh. Pada nabi dulu pada sih itu. Tapi nak masuk kot tak boleh. Ada. Lagi pula sih itu al mujarrabi yang dituliskan dia kan sih itu menjadi lain warna kibul daripada amin jaza dan daripada amin nasa. Lagi pula wahar sifan kisih dan sini daripada harapan tu. Sini daripada sini, sini pada saufa. Sini kalau ada sini, kalau ada saufa, ini buat indirek lah. Kalau ada sini, kalau ada saufa, maka kita tu kot nak masuk, tapi dia tak boleh. Itu dia. Ini itu. Sini kalau ada amin jaza, kalau ada aminasa, pun tak boleh kau masuk tadi. Baik, tidak. Aku di sana, watak puluh alal mati. Misalnya, nahu kot koma gaitu. Wa alal mudari'i, apa kata alal mati. Dan terkada masuklah iya, iya kot untuk alal mudari'i di atas undaran. Ya. Balahana misa, masuk atas undaran. Makna dia ada dalam lewat makna ni. Korti 21 tu. Ada atas tu. Dia tahu walaha dan sabit baginya baikot tu. Kom satu makna ni. Lima makna. Kok. Kok maksud satu ni. Ahaduha satunya. Satu daripada lima makna tu. Atawa kok mana hazak. Kok mana hazak. Balangan ni tak. Satu lu berkatalah oleh engkau. Kok. Ya kok dimu. Allah ibu. Al-Jawma. Harap-harap. Batalah oleh orang yang gaib kan tu. Nah, batal dulu. Al-Jawma pada hari ini. Itu kot mana harap-harap tu. Asani yang keluarnya takribul madi minal hal. Mahasilkan akan masa madi daripada hal. Balah mana? Takulu. Koma saya atau kata koma zaidu. Berdiri lah oleh zaidu. Payah tanili. Maka istimah lah ia kau lupa koma zaidu ni. Istimah. Al-Mabiyah. Al-Qaribah. Atau masa mandi yang jahil. Telah diri. Bila? Lepas ni ya. Istimah lah itu. Mana Al-Mabiyah Al-Qarib. Wa Mabiyah Al-Ba'ud. Dan istimah kan atau Mabi Al-Ba'ud. Mabi Ba'ud. Telah diri, telah diri lah oleh Zain. Marang lagi dah. Itu baiknya tu, jahat ni. Kalau begitu, Fa'idah kulta, maka apabila engkau kata, kot koma. Kot koma. Hampirlah. Nah, hampirlah. Berdirilah ia. Ia Zain. Tak hampir berdirilah ia, ia Zain. Mana kata? Zain dah lepas diri nak ni, ya. Dia itu diri dah lah. Tapi boleh lepas diri nak ni. Itu takrib. Takrib bul madi dengan hal orang itu. Kepak Iza Sultan kot soma. Itu kata tu. Istafat bil kori bul. Asal ni. Yang keruanya. At-takli. Nah, makna takli. Ada mana musliki. Misalnya lahukot yajudul bakilu. Kepada boroh nak oleh orang bakri. Itu mana taklim. Baru lah. Orang bakri tapi nak boroh. Wakut yasduku tazubu lah. Fa'alina mis'alina fa'ulu tazubu. Wakut yasduku tazubu. Dan kepada benar nak oleh orang yang banyak dusta. Dia ni banyak dusta. Tapi ada dari warga dia tu benar. Ustaz kelih, isi malam itu. Baik, tidak. Ar-Rabi ini. Kalau tanya, kena salih ya. Dia kata sani, kena salih. Sani panggang itu. Asani takribul mardi. Sani asalih, bukan sani. At-takli kan. At-takli itu kenapa asalih. Asalih itu at-taklilu.
Ar-Rabi. Ar-Rabi yang katanya At-Taktib. Makna At-Taktib. Jadi itu. Dia kena tanya lah. Dia tanya Ustaz. Dia kena pakai makna itu. Misalnya lah Ustaz Lika. Qad yajidun karimu. Banyaklah boroh. Banyaklah boroh oleh orang yang mulia. Banyak boroh oleh orang yang mulia. Mana taktik itu dia. Al-Quran itu mana at-taktik. Misalnya mah taktik. Misalnya nahu qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya tuahlah oleh mereka. Zakkaha yang membersihkan ia iaman. Ha akan dia akan nafsu. Itu dia. Kok itu makna tahdid itu sungguh makna itu. Itu masuk tahdid ini mabdi boleh ke lagi tu. Masuk tahdid ini mabdi boleh ke di tahdid. Masuk tahdid ini dari boleh ke di tahdid. Itu dah. Sudah. Tapi misalnya fakulun minta mawayatu mesiklun liduku lukat alaihi. Waktu wasau ka. Wallahu. Ini wasau ka. Ya tafsir bin mudhari. Waktu ala apa ni? Ya tafsir itu kalau. Waktu ini dan bermulasi. Wasau pada satu kedua tu, ya takson tertentu lah plus keduanya dengan sauka tertentu dimulai dengan sekembara itu dimulai dengan sekembara mana kata nah pun sauka lah. Tak melampaui keduanya akan seimbang itu pandangan yang dihubung membaris ini keadaan sisanya bohok yang jatuh sama dia pada mandah sisi soal itu misalnya dia bohok itu masuk di atas maksud sekadanya masuk di atas maksud turun hal. Jadi gua ada maksud, ada maksurun alat. Jadi ini ya, jadi juga ke lalu maksurun alat, dia boleh lupa daripada maksud. Lalu maksud, dia tak boleh lupa daripada maksurun alat. Jadi sini, tinggal fasa, panggil maksud. Dia panggil maksud, pak yang dipisahkan dia. Maksud orang, maksusun orang, semua. Sebab dia tak lupa, tak lupa daripada keendor. Ada pun keendor, orang panggil maksurun Allah. Orang panggil maksurun Allah. Sebab keendor itu dia boleh lupa. Dia boleh lupa daripada tingkaufa. Sebab keendor itu tak ada masuk tingkaufa pada. Keendor, tapi tak ada masuk tingkaufa. Baiklah semua. Bagaimana kata maksud, dia tak boleh lepas daripada maksurun alat. Adapun maksurun alat, dia boleh lepas daripada maksud. Jadi kita kata itu dengan membuat, boleh lepas dalam mandat sepisok. Kalau itu makna kan? Ya kasun dimugani'in. Dengan makna? Alla yataja wazani. La yatajawazani al-mubari'ah ila ghairihi. Ya kasih yang lain. La yatajawazani al-mubari'ah ila ghairihi. Kemana kata yatasoni di mubari'ah. Artinya la yatajawazani tidak melampaui nak boleh keluarnya ting dan saufar tidak melampaui al-mudhari'a akan seindar tidak melampaui ila ghairihi daripada lainnya lain daripada seindar konyo ting saufar itu ada juga seindar
atau ya ada tujuh fiqh madhi atau fiqh amma tak ada. Nah masalah. Hakim Shafi'i tak masuk tapi madhi tak masuk tapi amma. Nah hanya yang masuk di atas indorik saja ya. Atau mana kata tak melampaui nak lebih dua atau indorik fil pada lain lo lah kalau pengumuman. Ikut-ikut kita di mana pun bohok yang bersama pada mandah pisok ya, dia tak wih lagu tu tak wih mengenai mandah la ya tajawas ya. Nah, tengoklah la ya tajawas ya ni la ya tajawas juga nah, tengok ni sehingga dua tingkau padua mengatakan la ya tajawas ya ni al-mudarikah ila gaya ya. Alangkah nusa. Pemikirannya nahu saya kumu zaidun. Wasa upaya kumu zaidun. Selagi berdiri itu, wasa upaya kumu dan selagi berdiri nak boleh head. Ya makna makna selagi lah tu. Tapi saya kumu zaidun tu makna kata sapi nak berdiri tak lama. Ada pun saya upaya kumu zaidun tu. Istiqbal tapi jauh itu lagi berdiri tak boleh ikut mana kata lama lagi lama lagi daripada kata saya kumu zaidun kata saya kumu zaidun tu mana hati-hati nak diri dia membalas saufa lagi membalas saufa daripada tu kata maklum lah ziyadah tu binat tadi dulu ala ziyadah tu makna binuk elio tu lebih saufa tiga ekor sing wow four tiga ekor dia tu saya kumu sing ekor ya kemana kata